Keputusan Mahkamah Koroner menyatakan bahawa berdasarkan keterangan-keterangan yang ada di mahkamah, saksi-saksi, keterangan pakar dan juga adanya dying declaration daripada si mati, membuktikan bahawa si mati telah dipukul dan ini mengakibatkan kematiannya lah, oleh sekumpulan orang lah. Jadi seterusnya kami daripada pasukan keluarga meminta agar pihak polis dan pihak AG bertindaklah untuk menangkap penjenayah-penjenayah akibat dan mendakwa mereka di mahkamah sebagaimana yang disarankan oleh mahkamah koroner pada hari ini. Kami juga ambil peluang untuk berterima kasihlah kepada semua-semua yang terlibat, saksi dan sebagainya yang telah hadir membantu menjayakan inquest ini lah. Tapi inquest ni bukan penamatnya lah. Inquest ni cuma permulaan dia. Pada hari ini mahkamah telah memutuskan bahawa arwah Adib mati kerana dipukul. Oleh kerana demikian, kita berharap ada tindakan seterusnya oleh pihak polis dan juga pihak AG. Saya dari pihak KPKT dan juga anggota bomba seluruh Malaysia berucapkan syukur kerana kes Adib pada hari ini telah dibuat keputusan. Dan saya juga amat puas hati kerana kami telah menggunakan segala saluran yang boleh kita gunakan, termasuk meminta agar inquest diadakan untuk kes Adib. Jadi selama 41 hari inquest telah dijalankan dan hari ini kita dapat keputusan. Jadi saya amat berharap kes ini telah dibuat keputusan oleh koroner, ada satu kes tindakan jenayah. Jadi kita serahkan pihak polis untuk teruskan tindakan seterusnya. Saya ucapkan terima kasih dan semoga keluarga Adib berasa terbela kerana kes ini disiasat dengan sebaik-baik mungkin untuk dapat keputusan yang sebaik mungkin. Jadi alhamdulillah.